Assalamualaikum orang-orang Ipoh. Ini Baba nak khabar. Saya ajak Syiro nak bagi tahu kepada semua orang-orang Ipoh dan kepada semua All Boy Star. Datanglah beramai-ramai dekat Star Ipoh sebab kita nak memeriahkan acara All Boys Weekend pada 27 sampai 29 Julai. Ramai hati jemputan ada, betul tak ada? Betul. Jadi datanglah orang-orang, ya tak? Kalau nak maklumat lanjut, pergi dekat www.starobw2018.com. Jangan lupa datang dekat mana Nada? Dekat mana Nada? All Boys Weekend Star Ipoh. #WhereWeBegin.